suasana rasa terlalu sunyi dan malap. Baru settle flush, saya mendengar macam 2-3 orang masuk tanda sambil berborak. Saya rasa lega lah, taklah seram sangat. Ya betul. Tengah cuci tangan, tiba-tiba ada yang tegur saya. Seorang jeke. Nah ini, tiba-tiba ada seorang yang tegur dia, geng. Ya. Paling menyeramkan, selepas mereka selesai solat, Iskandar ternampak sosok misteri itu berdiri di luar surau. Tersenyum ke arahnya sebelum hilang begitu sahaja ke dalam gelap malam. Maghrib tu, awak sengaja pandai luar di tengah pandang kita. Dia pandang dia tingkap tu. Dia tingkap ke sini. Tadi tu dia pandang. Dia pandang dia buat apa? Dia senyum. Dia cuma tersenyum saja, geng. Hantu yang mirip dengan muka ayah dia, geng. Aduh, dan itu time masa memasuki atau masa sholat maghrib lah, geng ya. Oke. Kita lanjut lagi. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat ya. Amin ya robbal alamin. Dan akhirnya kita jumpa lagi di session malam horor atau seram, dimana video ini selalunya mengulas tentang sesuatu yang berhubungan dengan hal-hal yang mistis, yang gaib, yang seram dan misteri, geng ya. Dan oke, jika kita membicarakan jalan tol atau highway, apabila kalau kita memandu dalam keadaan letih, capek, selalunya kita berehat di R&R ya. Karena di situ kita bisa beli makan, kita bisa minum ya, sambil melepas ketegangan urat-urat otot yang kita letih dari perjalanan jauh ya. Tapi apa jadinya bila R&R yang kita singgahi ternyata cukup seram? Oke, geng. Dan kebetulan saya sudah sangat jarang sekali ya mengulas satu video dari top 5 Malaysia, 5 R&R terkenal dengan kisah seram yang paling menakutkan. Oke, kita akan coba untuk melihat bersama-sama, geng, seperti apa videonya. Dan juga kalau kita rehat atau pergi ke R&R, geng, selalunya ada beberapa pengalaman yang cukup seram ya. Dan salah satunya adalah dari ini ya. Dan Zahar, aku pernah kena gangguan R&R Baranang Highway Lekas. Nah, di mana ini, geng? Boleh komen ya. Kami satu keluarga nak balik Jelebu. Time tuh pukul 1 lebih pagi. Di R&R waktu itu hanya ada kereta aku dengan lori je. Hujan gerimis dengan angin sepoi-sepoi. Aku pergi ke tandas untuk buang air. Sedang nak basuh tangan, aku dengar aku ketuk pintu bilik air dengan berkata, "Alung nak kencing juga." Aku pun, "Oke Jap, aku buka je pintu bilik air." Anak aku pun masuk. Aku duduk luar depan pintu. Anak aku nih kalau buang air biasanya kejap je settle. Tapi time tuh hampir 3 menit tak settle. Waduh, ada apa ya, geng? Bila aku buka je pintu pelan-pelan, ya Allah, tak ada orang pun dalam toilet tuh ya. Padahal aku nampak sendiri anak aku masuk nak kencing. Aku pun boleh pergi ke kereta, sedang elok anak aku tidur dalam kereta. Persoalannya adalah siapa, geng? Tadi yang cakap begitu ya, masuk dalam bilik air. Waduh, itulah, geng ya. Salah satu pengalaman dari netizen ya yang ada di luar sana. Oke. R&R paling menyeramkan adalah dunia. Perhentian sementara sebelum kita nak sampai ke destinasi sebenar kita adalah surga. Ya Allah, itulah, geng. Ya, kalau masuk surga, kalau masuk neraka dulu macam mana, geng ya? Lebih seram lagi itu, geng. Astagfirullahaladzim, geng. Semoga kita meninggalnya nanti diberikan
atau bisa husnul khotimah geng ya. Amin ya rabbal alamin. Oke geng, kita akan coba untuk melihat bersama geng seperti apa video dari top 5 Malaysia. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu geng. Dan seperti biasanya ada barang Shopee yang saya letakkan di link video geng ya. Jika kalian berminat ya, boleh kalian check out sekarang juga. Oke, kita coba untuk nonton geng seperti apa video dari top 5 Malaysia geng. Bayangkan anda singgah di RNR, nampak ramai orang makan, tapi peliknya langsung tak ada kereta di parking. Lebih seram Alamak. lagi, muka semua pelayan di situ sama. Sama macam kisah tandas RNR Juru, bila bunyi flash kedengaran tapi pintunya kosong tanpa penghuni. Malam-malam di RNR, kadang seramnya bukan sekadar cerita, tapi pengalaman yang benar-benar menghantui. Di sini admin ingin menceritakan 5 kisah seram RNR terkenal di Malaysia Part 4. Oke. Top 5 Malaysia. Selalunya begitu geng ya. RNR. Nombor 5. Oke, nomor 5. RNR Kelantan, perempuan tanpa muka dalam lori. Alamak. Menerusi YouTube Malam Seram, seorang pemandu lori dari Kelantan berkongsi pengalaman seram yang tak mungkin dia lupakan. Biasanya dia hantar muatan kain sampai ke Kuala Lumpur. Tapi malam tu disebabkan terlalu mengantuk, dia berhenti di sebuah RNR yang katanya paling berpuaka di Kelantan. Tiba di RNR, dia park lori, menolak kerusi ke belakang, turunkan tingkap, matikan enjin, kunci pintu dan tidur. Baru dia pejam mata, dia terasa seolah-olah berada dalam mimpi yang nyata. Tiba-tiba dia tersentak kerana di sebelah tempat duduk pemandu lori itu muncul seorang perempuan berambut panjang dan tiada muka sedang duduk diam merenung ke arahnya. Saya mimpi yang dalam lori saya, dekat sebelah saya, ada perempuan rambut panjang tak ada muka tengah duduk. Dia cuba buka pintu lori tapi berkali-kali tak boleh. Akhirnya pintu terbuka dan dia betul-betul jatuh keluar. Saat itu dia tersedar rupanya dia memang terjatuh dari tempat duduk. Tangannya luka dan berpeluh satu badan. Kemudian dia tengok di seat dalam tiada sesiapa. Apa yang lebih menakutkan, bila dia pandang sekeliling, semua lori yang ada tadi hilang. Saya berdiri tengok dalam lori saya memang tak ada orang. Tiba-tiba saya sedar ke si, yang dekat RNR tadi yang ada beberapa lori, semua hilang. Aku seorang aja kat sini. Aku seorang dekat sini. Seram sejuk dia terus panjat masuk semula, hidupkan enjin dan lari dari kawasan tu. Beberapa hari kemudian dia ceritakan pada kawannya. Kawannya terkejut. Mat, kau betul ke ni? Salah tempat kot. Kenapa pula? Balasnya, RNR tu dah lama tutup. Balas makannya lagi. Itulah pengalaman seram hingga kini masih menghantui dia. Kawan saya cakap, dah tutup Mat, ternyata. kau betul ke ni? Salah tempat kot, kata kawan saya. Kenapa pula? RNR tu dah lama tutup. Ternyata RNR itu dah lama tutup geng ya. So ini adalah pesanan untuk abang-abang lori yang bekerja di luar sana. Selalu kena hati-hati di jalan karena ada keluarga yang menunggu Anda di rumah ya. Oke, kita lanjut lagi geng. Nombor 4. Nomor 4. RNR Mambau, sosok misteri menyamar jadi ayah. Menurut video TikTok Mah Bayu Engineering, video ini memaparkan seorang budak bernama Iskandar bersama ayahnya baru sahaja selesai solat maghrib di RNR Mambau Negeri Sembilan. Tapi sebelum itu, Iskandar mengalami satu pengalaman seram yang takkan dia lupakan seumur hidupnya. Sebelum menunaikan solat maghrib, ayahnya ada mengajak dia basuh tangan di tandas. Tunggu luar sekejap, ayah nak pergi tandas, kata ayahnya. Iskandar pun tunggu dan tunggu. Lama sangat. Dia pun tergerak hati nak cek dalam tandas. Tapi bila dia buka pintu kosong, tak ada sesiapa. Tadi abang kan nak keluar solat kan ayah. Ayah bawa pergi basuh tangan. Lepas tu ayah Ini real story. suruh tunggu luar, ayah nak pergi tandas. Betul? Abang tunggulah kat luar. Tapi lama sangat abang cek lah dalam tandas tak ada orang. Dia pelik dan terus ke surau. Terkejut besar bila nampak ayahnya dah pun ada dalam saf solat. Bila ayah keluar, tanya Iskandar. Ayahnya pandang pelik. Keluar mana? Keluar tandas, balas Iskandar. Mana ayah ada pergi tandas? Ayah dari tadi kat surau. Jantung Iskandar terus berdegup kencang. Pak ada ayah. Lepas tu abang tanya, ayah bila ayah keluar? Lepas tu ayah kata, keluar mana? Keluar tandas. Lepas tu ayah kata, mana ada ayah pergi tandas? Lepas tu abang cakap, habis tu kalau ayah tak masuk tandas, siapa yang suruh abang tunggu luar? Habis tu
Kalau abah tak pergi tandas, siapa yang suruh abang tunggu luar tadi? Soalnya dengan suara terketar. Ayahnya diam, cuba tenangkan dia. Paling menyeramkan, selepas mereka selesai solat, Iskandar ternampak sosok misteri itu berdiri di luar surau. Itu tersenyum ke arahnya sebelum hilang begitu sahaja ke dalam gelap malam. Maghrib tu, abang sengaja pandai luar di tengah pandang kita. Dia pandang dia tingkap tu. Dia tingkap ke sini. Lu. Tadi tu dia pandang. Dia pandang dia buat apa? Dia senyum. Dia cuman tersenyum saja, geng. Hantu yang mirip dengan muka ayah dia, geng. Aduh, dan itu time masa memasuki atau masa sholat maghrib lah, geng ya. Oke. Kita lanjut lagi. Senyum. Nombor 3. 3. RNR Macap, wanita bertong minyak di Lebuh Raya. Wanita bertong Menerusi minyak. sumber SES, seperti biasa tugas Ahmad bermula jam 12 malam. Okey. Malam itu dia memandu van syarikat kurier seorang diri dari Johor Bahru ke Kuala Lumpur. Hujan renyai mula turun, mata pun makin layu walaupun baru minum kopi kau. Aduh, kenapa Kopi mengantuk O. pula ni? Getusnya sambil buka radio. Lebuh Raya pula semakin sunyi. Tiba-tiba bulu tengkuknya meremang bila ternampak lampu suluh melambai-lambai di hadapan. Seorang wanita bersama anak kecil berdiri di tepi jalan. Tangannya memegang tong minyak kosong. Ahmad berhenti. Kenapa kak? Kereta rosak ke? Wanita itu hanya menuding ke depan. Ahmad kasihan lalu menjemput mereka naik. Sepanjang perjalanan wanita itu diam menunduk. Ahmad cuba Alamak. pasang radio. Kebetulan bacaan Al-Quran berkumandang. Tiba-tiba wanita itu bersuara garau. Tutup. Dia terkejut meremang seluruh badannya. Tak lama kemudian berhenti depan, kata wanita itu. Di hadapan jelas kelihatan sebuah kereta rosak. Ahmad lega, fikirkan semuanya normal. Tapi saat wanita itu turun, Ahmad sedar tong minyak tertinggal dalam van. Dia mahu menjerit memanggil, tiba-tiba cermin diketuk. 2 peronda Lebuh Raya berdiri. Encik buat apa berhenti sini? Ahmad menoleh semula ke arah wanita tadi, kosong. Kereta merah pun tiada, hanya tong minyak masih di tangannya. Petugas peronda itu berkata, dah, encik jalan sekarang, jangan toleh ke belakang. Wajahnya serius seakan tahu apa yang Ahmad alami. Dia berpesan, lain kali jangan berhenti di kawasan itu. Lalu cepat masuk ke kenderaannya dan mengiringi Ahmad pergi dari situ. Hingga kini, setiap kali lalu kawasan itu, bayangan wanita misteri itu masih menghantui. Jadi kesimpulannya, geng, apabila kalau kalian jumpa ada wanita pegang tempat minyak ya, jangan pernah berhenti ya. Ya takutnya kan kenapa ya kan, geng, orang jahat atau apalah ya. Aduh, oke. Next. Nombor 2. Oke, 2. RNR Juru Flash Misteri Tanpa Penghuni. Flash misteri tanpa Menurut penghuni. video TikTok Cik Joya, Asha American pernah berkongsikan satu pengalaman seram yang dia takkan lupa. Malam tu, dia, suaminya Haris, Maid dan anak mereka dalam perjalanan pulang ke Perlis. Macam biasa, Haris suka buka cerita seram bila drive jauh. Lagi-lagi malam tu, mereka pasang podcast seram Safwan dalam kereta. Memang meremang. Haris ni pula, dia kalau on the way balik ke Perlis, tempat-tempat jauh, dia suka buka cerita hantu. Letak kat depan tu, dia suka dengar. Iya. Daripada Sampai sahaja Agak di unik, RNR geng, Juru, hobinya. Sungai 2 Pulau Pinang lebih kurang jam 3 pagi. I nak pergi tandas sekejap. Tak tahan dah ni, kata Asha. Okey, I pergi Family Mart kejap, balas Haris. Dalam tandas memang ada orang tapi tak ramai. Waktu dia masuk, Asha dengar bunyi flash dari tandas sebelah. Dia buat tak tahu dan terus selesaikan urusan. Sebaik sahaja Asha keluar nak basuh tangan di sinki, tiba-tiba kedengaran bunyi pintu tandas sebelah terbuka perlahan. Dia pandang, kosong, langsung tak ada orang keluar. Asha terdiam sekejap, jantungnya berdegup kencang. Sekilas dia merasakan macam ada sesuatu memperhatikannya. tu aku dengar bunyi flash kat sebelah. Bunyi flash. Tak apa, aku pun keluar lah. Aku keluar. Aku basuh tangan. Tiba pintu yang tu terbuka. Aku tengok kat cermin. Tak ada orang weh. Tanpa berfikir panjang, dia terus berlari keluar menuju ke kereta ketakutan. Nafasnya tercungap-cungap. Dan sejak malam itu, Asha dan Haris berjanji takkan buka cerita seram lagi bila drive balik kampung. Katanya seram yang real jauh lebih menakutkan daripada cerita dalam podcast. Jadi awalnya itu keluarga ini mempunyai kebiasaan, geng, dengarkan cerita seram dalam kereta. Aduh, ini apa ya? Satu kebiasaan yang cukup unik, geng, ya kan?
biasanya geng ya, selalunya orang kalau berpergian atau perjalanan jauh itu dengarkan musik ya, atau dengarkan mengaji, itu lebih menyenangkan ya. Ini yang didengarkan cerita-cerita seram ya. Ketika mereka berhenti di R&R, terbawalah cerita-cerita seram itu. Nah itu dia ya. Jadi pengajarannya geng ya, lain kali next time ya yang sewajarnya saja lah geng ya, kita dengarkan musik atau pengajian ya, malah mendengar cerita seram ketika dalam kereta. Alamak, ini kebiasaan macam apa ini? Oke geng, next video. Nombor 1. Lepas R&R Tapah, ramai orang tapi tiada kereta. Ramai orang tidak kereta. Beautiful Nara, Ikhwan menceritakan kisah yang dialami oleh arwah pakcik kawannya. Cerita ini pula diceritakan semula oleh isteri arwah. Masa tu arwah bersama isteri dan bayi kecil ikut konvoi 3 kereta dari Melaka ke Pulau Pinang. Semasa dalam perjalanan semuanya lancar, sampailah ada 2 kereta di depan singgah makan di sebuah R&R misteri. Awak nanti jangan makan tau, minum je tak apa, kata arwah pada isterinya. Kenapa pula bang? Tanya si isteri. Awak tak perasan ke ramai orang tapi mana semua kereta dorang? Lagi pelik, muka pelayan semua sama. Isterinya terus meremang. Selepas mereka keluar, arwah tunjuk tempat tu bukan R&R tapi gaung. Mereka meneruskan perjalanan. Tiba-tiba enjin mati dekat jelapang. Arwah turun nak cari air untuk radiator, manakala isteri dan anak kecilnya hanya menunggu dalam kereta. Tiba-tiba bunyi hentak di atas bumbung kereta kedengaran kuat. Isterinya menjerit dan terus hubungi saudara mara lain yang sudah berada di depan. Tak lama selepas itu, peronda lebuh raya sampai. Mereka cuba cari arwah tapi tak jumpa. Akhirnya salah seorang membuka bonet kereta. Di situlah mayat arwah dijumpai dengan kepala hampir putus. Isterinya, sepanjang isteri menunggu, tak ada langsung bunyi bonet dibuka. Sampai hari ini, rahsia kematian arwah masih tak terjawab. Serius geng? Setiap kisah di R&R ni ada satu persamaan. Namun di sebalik rutin singgah rehat itu, ada misteri yang tak mampu dijelaskan akal. Ada yang terserempak perempuan tanpa muka. Ada yang ternampak sosok menyamar jadi ayah. Ada juga wanita bertong minyak yang gaib sekelip mata. Satu pengajaran jelas bila malam di lebuh raya, tak semua yang kita nampak itu benar-benar manusia. Jom komen, adakah anda akan berhenti kalau tiba-tiba berhadapan dengan sosok misteri di R&R? Susah juga geng ya kalau seperti itu geng ya. Kita memerlukan istirahat, rehat karena kita letih, capek kan. Ya kemana lagi kalau bukan R&R. Tapi kalau situasinya seperti itu, agak seram juga lah geng ya. Oke, dan ini juga ada beberapa komentar ya dari netizen video tersebut geng. Pernah kena tarikh 29 bulan 9 di tahun 2023. Time to on the way pergi Kuala Terengganu nak ambil member perempuan saya. Saya gerak tuh dengan 2 member lelaki. Around 10-11 malam macam tuh. Seorang nak singgah ke tandas. Alang-alang tuh saya pergi sekali. Kebetulan waktu itu bukan waktu cuti, jadi tak ramai pun singgah. Bagian tandas dia ada belah depan dan belakang. Area belakang lampu tutup, hanya depan je yang terbuka. First time saya pergi R&R, lampu tandas buka separuh je. Oke, dari sini ada mulai pelik nih geng. Tapi tak pikir apapun ya, cuma nak guna tandas. Time dalam kubikel, suasana rasa terlalu sunyi dan malap. Baru settle flash, saya mendengar macam 2-3 orang masuk tandas sambil berborak. Saya rasa lega lah, taklah seram sangat. Ya betul. Tengah cuci tangan, tiba-tiba ada yang tegur saya. Seorang jeke. Nah ini, tiba-tiba ada seorang yang tegur dia geng. Ya, saya jawablah. Ada kawan-kawan keluar, dia cakap, berani ya sendirian masuk, tak takut nampak hantu. Time tu cuak jugalah, tiba-tiba kena saya tanya soalan macam tu. Lepas tu dia gelak tutup mulut. Saya sengih je. Lepas tu minta izin nak gerak, takut kawan-kawan dah menunggu. Dia cakap hati-hati ya, nanti kita jumpa lagi. Sambil sengih tutup mulut. Time tu baru saya perasaan gigi dia lain, hitam, lepas tu tajam-tajam. Jari dia pun panjang, lepas tu kuku hitam yang tajam-tajam. Saya cepat-cepat
gerak walaupun kaki time itu udah tak ada rasa. Iya geng, aduh saya paham betul lah perasaan kakak ini geng. Dah macam jeli, telinga saya terdengar lagi dia ketawa, macam betul-betul belakang telinga saya. Nasib dekat je singki dengan jalan keluar. Sampai je depan pintu, member 2 orang itu dah tercegat. Dia orang mengomel, kenapa lama sangat? Oke, mengomel itu sama juga ya istilah Indonesianya geng ya. Marah-marah, komplain, ngomel ya. Oke, saya tanya dia orang, nampak ada yang masuk tandas tak? Yang seorang tuh cakap, dari kamu masuk sampailah kamu keluar, tak ada yang masuk. Ingat kalau lagi 5 menit tak keluar. Memang kita orang terjam masuk je. Risau laek. Pas tu saya tanya lagi, dengar ada yang gelak, hehehe tak time depan pintu. Dia orang cakap tak ada lah. Dah jom, lambat Kang. Terus saya laju-laju masuk kereta. Dah masuk kereta, saya nampak dia lagi tengah mengintai kat pintu itu. Sejak dari itu saya tak berani seorang-seorang kalau dekat RNR sunyi macam tu. Rela tahan sampai destinasi. Aduh. Oke. Storytellingnya benar-benar merasa apa ya, kita masuk dalam cerita itu geng ya. Luar biasa ya. Seram geng. Aduh. Ya, so macam mana geng? Boleh komen di ruang komentar geng ya. Memang itulah ternyata ada beberapa RNR yang cukup seram atau mungkin gangguan-gangguan ketika semasa kita di perjalanan. So maka dari itu jangan lupa berdoa, baca Bismillahirrohmanirrohim, geng. Ya, semoga selamat sampai tujuan ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik di dalam video sampai akhir video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silakan kirim videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah kita jumpa lagi di video malam Jumat horor di minggu depan geng ya. Akhirnya saya Lonjong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua, amin ya rabbal alamin. Bye bye.